Hai, saya Zidan Razak. Pengalaman saya berlakon dalam Bikers Kertas sangat menarik kerana filem ini lain daripada lain yang tidak pernah saya buat lagi. Kerana filem ini berkisahkan tentang motor, tentang cinta, tentang persahabatan, kepercayaan, kekeluargaan dan juga rasa hati itu yang sangat-sangat teruja bila kita ke negara orang. Apa yang paling menarik dalam cerita ini, ia membezakan dua perbezaan antara Malaysia dengan Thailand. Sebab itu pengalaman saya lalui ialah bila kita duduk di Malaysia, culture dia sangat berbeza. Sebab kita dah biasa dengan Malaysia, bila kita sampai di Thailand, sangat menarik dunia dengan sana dan orang-orang dia sangat berbeza. Dan saya menyeru kepada warga Malaysia, tidak kira yang berada di Malaysia, tidak kira yang berada di mana-mana sahaja, supaya menyaksikan Bikers Kertas di program berdekatan anda pada 23 Mei ini. Nak tengok Sizam buat motor besar, nak tengok awal motor besar, saksikan Bikers Kertas.